supaya dapat mengelakkan penularan wabak lah. Jadi itulah persiapan saya daripada rumah, yang di mana seminggu sebelum naik sekolah, pihak sekolah dah bagi tahu saya apa yang patut dibuat oleh murid-murid sebelum naik ke sekolah. So macam mana perasaan tu? Teruja ke? Perasaan tu agak gemuruh lah sebab memang dah lama menanti nak naik sekolah kan. Patutnya bulan September tapi ditunda. Sebab pembelajaran secara bersemuka ni lebih efektif lah, kita boleh faham apa yang cikgu cuba ajarkan. Sebab sekarang pun kita dah nak exam, so memang kita mengharapkan sekolah buka. Walaupun dah berisim tu, masih ada rasa bimbang tak? Rasa bimbang sebab pihak kesihatan pun cakap walaupun kita dah lengkap 2 dos, tak semestinya kita kebal.